65 tahun merdeka, tiada peguam bela layak untuk Najib. Majlis Peguam Malaysia membantah permohonan Jonathan Laidlaw, peguam diraja atau Queen's Counsel QC dari United Kingdom untuk mewakili Datuk Seri Najib Razak dalam rayuannya dalam kes berkaitan penyelewengan RM42 juta dana SRC International Sdn Bhd. Terdapat 21,659 peguam yang berpengalaman di Malaysia untuk dipilih oleh Najib Razak bagi mewakilinya dalam rayuan terakhirnya. Setiausaha Majlis Peguam Malaysia B. Anand Raj dalam affidavit yang difailkan di mahkamah berkata, Peguam Najib ketika ini Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah memiliki lebih banyak pengalaman dan lebih layak berbanding Jonathan Laidlaw. Menurut Anand, Muhammad Syafiq sendiri memiliki pengetahuan dan pengalaman luas kerana dia pernah berhujah dalam banyak kes membabitkan peruntukan undang-undang jenayah dan pertuduhan yang berkaitan dengan rayuan bekas Perdana Menteri itu. Berdasarkan kenyataan Muhammad Syafiq serta pasukan pembelaan telah terlibat dengan kes itu dan sudah biasa dengan pertuduhan serta peruntukan berkanun yang terlibat sejak dari permulaan. Majlis Peguam Malaysia berpandangan Muhammad Syafiq sendiri mempunyai pengalaman luas dan kelayakan tinggi berhubung isu yang belum selesai dalam rayuan itu lebih daripada pemohon, tegasnya. Anand menjelaskan hanya pada tahun-tahun awal selepas Malaysia mencapai kemerdekaan daripada United Kingdom pada 1957, ketika bilangan peguam tempatan terhad, maka bantuan daripada QC dan pakar asing diperlukan. Hari ini pada tahun 2022, yakni 65 tahun selepas merdeka, Majlis Peguam Malaysia telah berkembang dengan hebat secara kuantitatif dan kualitatif. Kami mempunyai 21,659 peguam bela dan peguam cara yang memiliki sijil tahunan dan amalan yang sah pada 27 Jun 2022. Ada ramai peguam bela dan peguam cara yang mempunyai kepakaran dan pengalaman dalam bidang litigasi pembelaan jenayah sehingga peringkat rayuan tertinggi. Penelitian terhadap kelayakan dan pengalaman pemohon seperti yang dinyatakan dalam affidavit itu menunjukkan beliau adalah QC terkemuka di UK dan mempunyai pengalaman yang pelbagai dan luas dalam pelbagai bidang kuasa. Beliau bagaimanapun tidak mempunyai kelayakan atau pengalaman khas dalam sistem perundangan Malaysia, sistem jenayah Malaysia dan dalam perundangan lain yang berkaitan yang diperlukan untuk rayuan, tegas Anand. Sebelum ini, Timbalan Pendakwa Raya Muhammad Ashraf Adrin Kamarul menerusi affidavitnya membantah permohonan Jonathan Laidlaw untuk mewakili Najib. Muhammad Ashraf berkata Jonathan Laidlaw tidak memiliki kelayakan istimewa maupun mempunyai pengalaman mengendalikan perbicaraan jenayah atau rayuan berhubung Seksyen 23 Akta Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM 2009, Seksyen 409 Kanun Kesesaan dan Seksyen 4 Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram, Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram. Dakwaan bahawa tiada peguam tempatan dengan kelayakan istimewa atau pengalaman adalah penuh ironi. Adalah sukar untuk difahami bagaimana pemohon sebagai seorang yang asing kepada undang-undang tempatan boleh dikatakan lebih lengkap dan layak daripada peguam kanan, ujar Muhammad Ashraf lapor bernama. Menurut beliau, pertuduhan di Mahkamah Persekutuan juga bukan pertuduhan baharu tetapi pertuduhan sama yang dikendalikan Tan Sri Muhammad Syafiq di Mahkamah Tinggi dan Mahkamah Rayuan. Oleh itu, permohonan ini adalah tanpa merit dan hendaklah ditolak secara terus, tegasnya. Pada 8 Disember 2021, Mahkamah Rayuan mengekalkan sabitan dan hukuman penjara 12 tahun serta denda RM210 juta yang dijatuhkan ke atas Najib kerana menyeleweng RM42 juta dana SRC. Hakim Datuk Abdul Karim Abdul Jalil yang bersidang bersama-sama Datuk Hasanah Mihat dan Datuk Wazir Alamaidin Mira menolak rayuan Najib terhadap keputusan Mahkamah Tinggi oleh Hakim Datuk Muhammad Nazlan Muhammad Ghazali pada 28 Julai 2020. Mahkamah Persekutuan adalah rayuan terakhir Najib terhadap sabitan dan hukumannya. Semasa membacakan keputusannya, Hakim Abdul Karim berkata Najib ada kawalan penuh terhadap dana yang diberi kepada SRC dan bebas untuk menggunakannya untuk kepentingan peribadi. Ini ditunjukkan menerusi aliran RM42 juta daripada SRC ke akaun peribadinya. Ini bukan sesuatu yang boleh dikatakan sebagai dilakukan untuk kepentingan negara. Tiada kepentingan negara di sini, hanya memalukan negara, kata Hakim. Pada 25 Januari lalu, firma guaman Tetuan Syafiq & Co menyerahkan surat permohonan kepada Sekretariat Ketua Hakim Negara Tun Tengku Maimun Tuan Mat melantik QC dalam rayuan akhir Najib di Mahkamah Persekutuan. Ingat lagi tak apa kata Presiden PAS Tan Sri Abdul Hadi Awang ketika Jabatan Kehakiman Amerika Syarikat DOJ mengemukakan saman sivil untuk merampas aset bernilai US$540 juta yang didakwa diperolehi dengan dana yang diselewengkan dari One Malaysia Development Berhad
1MDB pada 2017. Beliau mengecam mereka yang mahu orang asing campur tangan dalam hal ehwal Malaysia untuk mendapatkan keuntungan politik adalah tidak beriman dan budiman. Apapun keputusan isu dalaman kita, biar mahkamah kita sendiri menyelesaikan atau mahkamah rakyat kita menyelesaikannya. Sebodoh-bodoh dan sezalim-zalim dalaman kita, biar kita yang tanggung sendiri dan akhirnya berkat kesabaran pasti sedar dan insaf, katanya. Kita tahu kenyataan Abdul Hadi adalah kenyataan politik yang tidak bersandarkan kepada hujah perundangan. Namun, tidakkah mengundang peguam asing untuk mewakili Najib itu sama dengan tindakan peguam Amerika Syarikat mendakwa rakyat Malaysia Roger Ng dan Loh Teck Joh yang melanggar undang-undang anti rasuah dan pengubahan wang haram di negara tersebut? Tapi sekarang, mengapa membisu seribu bahasa? Mencari maklumat dan berita politik yang bebas, kupasan yang tepat, panas. Dapatkannya secara eksklusif hanya di Jom Channel. Komitmen kami, pentasan berita Isnin hingga Jumaat. Berbicara dan isu semasa, kami garapkan secara langsung. Panel-panel berkaliber dan profesional. Interaktif, pandangan anda kami raikan. Jangan lupa bersama kami di setiap hujung minggu dalam edisi khas mingguan. Jom Channel, moving forward, sharing a new experience.